Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini petang. Okey, hari ini saya nak berkongsi kepada tuan-puan penggunaan Wassup dan Wassup Business. Saya pasti ramai dah tahu tentang Wassup Business, tapi ada yang belum tahu. Okey, jadi ini adalah Wassup Business. Kita download saja daripada apps Google Play. Okey. Kita akan dapat WhatsApp Business. Okey, jadi apa yang membezakan WhatsApp Business dengan WhatsApp biasa adalah di bahagian Business Tools. Ini yang membezakan dia. Okey, kita klik Business Tool. Okey, pertama kita nampak Business Profile. Kita boleh manage address, alamat kita, hours, bila kita buka perniagaan dan juga letakkan website perniagaan kita. Okey. Cuba tengok. Okay, kalau saya letak tempat saya bekerja sekarang lah. Okey, Universiti Utara Malaysia. Kemudian perniagaannya adalah berkaitan education dan saya memfokus pada kargo dan pengangkutan. Kat sini sama ada kita boleh letak appointment only. Hari ni hari Rabu sebab tu dia ni hari Rabu. Jadi saya letak appointment only lah. Okey. Ini alamat email saya. Ini biasalah status kita. Taklah status yang welcoming kan. Okey. Status ni macam biasa. Okey, go back. And then catalog. Catalog ni untuk kita letak produk-produk kita. Saya tak ada produk lah. Jadi kalau tuan puan boleh letaklah apa-apa produk pun. Letak gambar kat sini. Okey, letak nama, letak harga. Jadi orang boleh view. Dia akan tengok profil kita, dia boleh view kita punya produk. Okey. Kemudian yang best sekali away message. Okey. Send away message automatically reply with a message when you are away. Okey. When you are away, maksudnya kita bagi hijau lah, kita on kan dia. Maksudnya bila orang WhatsApp kita, kita tak tengah buka WhatsApp tu, dia akan auto reply. Jadi kat sini away message. Okey, tengok apa message yang saya letak. Assalamualaikum. My apology. I'm not on WhatsApp right now. You may call me for any urgent matter. Thank you. Okey, and then I click okay. Okey. Schedules always send recipient send to everyone. Siapa-siapa pun yang WhatsApp saya, saya tak tengah buka WhatsApp tu, dia boleh baca. Okey, kemudian greeting message. Okey, greeting message ni saya offkan dia. Okey, selalunya dia akan keluarlah sekali dengan away message tu. Greeting message ni kalau kita tak away pun dia akan auto, tapi kalau kita away, mula-mula dia akan keluar away message tadi. Kemudian dia akan keluar greeting message. Okey, jadi saya dah offkan lah. Okey. Alright. Kemudian kita ada quick reply. Okey. Quick reply ni saya tak guna sebab saya tak aktif sekarang. Tapi memudahkan kita. Contohnya kita nak letak senarai menu. Kalau kita buat jual COD makanan. Kita tekan je, kita type saja satu perkataan. Contohnya kat sini, thanks. Dia akan keluar yang panjang-panjang. Thank you for your business. We look forward to working with you again. Kalau saya hari tu, saya buat nak. Saya tekan nak je, keluarlah segala package-packagenya. Keluar segala package-packagenya. Senang. Tak payah nak. Satu customer nak copy paste, satu customer nak copy paste. Jenuh. Okay. Alright. Kemudian kita ada label. Okey. Label ni saya tak buat. Sebenarnya label ni untuk kita labelkan customer kita. Okey, sama ada customer tu baru, order baru. Okey, jadi kadang-kadang kan banyak orang yang WhatsApp kita. Kita lepas ke bawah-bawah. Nak buka balik kan kita nak save nombor banyak sangat. Jadi kita pun letak label. Okey, ini short link ni, tak ada apalah, ini link untuk WhatsApp kita. Kita ambil link ni, kalau kita nak buat iklan kat Facebook ke, kita buat, okey, ini link kita lah, terus ke WhatsApp kita. Biasa kan, kalau kita ke Facebook,
contact, klik link di bawah. Dia klik link tu, terus masuk ke WhatsApp kita. Okay, ini link dia. Alright. So, itu sahaja yang membuatkan WhatsApp business ni lain daripada WhatsApp yang biasa. Terima kasih.